Duit simpanan tak cukup lagi ni. Tentu ada cara lain untuk dapatkan sumber pembiayaan bagi perniagaan Dobi aku nanti. Assalamualaikum. Hai, saya Cikgu Dash. Sebenarnya Cikgu sedang berfikir bagaimana hendak mendapatkan modal untuk memulakan perniagaan kedai Dobi layan diri. Sudah lama cikgu impikan untuk buka perniagaan sendiri suatu hari nanti. Baiklah murid-murid, pada hari ini cikgu ingin membincangkan bagaimana usahawan boleh mendapatkan sumber pembiayaan untuk mendapatkan modal bagi memulakan atau mengembangkan perniagaan mereka. Pada akhir pembelajaran, murid-murid dapat pertama, mengenal pasti sumber pembiayaan untuk sesebuah perniagaan. Yang kedua, menghuraikan jenis pembiayaan dalaman dan luaran yang sesuai untuk sesebuah perniagaan. Sebagai seorang usahawan yang bijak, usahawan perlu mengenal pasti sumber pembiayaan yang sesuai untuk perniagaan mereka berdasarkan jumlah modal yang diperlukan dan juga jenis perniagaan yang dijalankan. Ingat, murid-murid, dapatkan sumber pembiayaan daripada institusi keuangan yang sah, bukannya cheti haram. Sebelum itu, adakah murid-murid tahu apa itu modal? Semua perniagaan memerlukan modal. Modal terdiri daripada pertama, wang tunai. Yang kedua, inventory. Yang ketiga, bangunan kilang dan jentera. Agak-agaknya, apakah bentuk modal yang diperlukan untuk perniagaan kedai Dobi layan diri cikgu nanti? Mungkin cikgu memerlukan wang tunai, bahan pencuci pakaian, sebuah premis dan mesin Dobi layan diri. Murid-murid, mari kita bincangkan mengenai jenis-jenis pembiayaan yang boleh membantu usahawan dalam perniagaan mereka. Terdapat dua jenis sumber pembiayaan, iaitu sumber pembiayaan dalaman dan sumber pembiayaan luaran. Tahukah murid-murid apa itu sumber pembiayaan dalaman? Ya, murid-murid. Sumber pembiayaan dalaman merupakan modal awal yang digunakan untuk usahawan memulakan perniagaan. Sumber pembiayaan dalaman terdiri daripada simpanan peribadi, modal daripada keuntungan rezab. Murid-murid, mari kita lihat klip video ini dahulu. Baiklah, berdasarkan klip video itu tadi, dapatkah murid-murid menyatakan sumber pembiayaan dalaman yang mana digunakan oleh Rina untuk memulakan perniagaannya? Ya, betul. Rina menggunakan simpanan peribadi untuk memulakan perniagaannya. Apakah yang dimaksudkan dengan simpanan peribadi? Murid-murid, simpanan peribadi merupakan wang milik usahawan yang disimpan. Simpanan peribadi adalah sumber paling asas yang diperlukan oleh usahawan untuk memulakan perniagaan. Manakala, modal daripada keuntungan pula adalah rezab yang digunakan sebagai sumber pembiayaan
sebagai modal pusingan. Seterusnya, mari kita bincangkan jenis sumber pembiayaan yang kedua, iaitu sumber pembiayaan luaran. Apakah yang dimaksudkan dengan sumber pembiayaan luaran? Sumber pembiayaan luaran melibatkan pembiayaan dari bank dan institusi keuangan serta agensi kerajaan. Tahukah murid-murid, pihak bank menyediakan pembiayaan dari pelbagai kitaran perniagaan, iaitu peringkat permulaan perniagaan, peringkat perkembangan perniagaan, peringkat pemulihan perniagaan. Apakah pembiayaan yang disediakan oleh pihak bank dan institusi keuangan? Terdapat 7 jenis sumber pembiayaan yang disediakan oleh pihak bank dan institusi keuangan, iaitu modal permulaan, sewa beli, pajakan, share, overdraft, pinjaman perniagaan gadaian atau ahrahnu dan pemfakturan. Murid-murid, mari kita lihat sumber pembiayaan luaran yang pertama, iaitu modal pinjaman. Murid-murid tahu apakah maksud modal pinjaman? Pinjaman modal permulaan ialah sejumlah wang atau wang modal yang dimiliki oleh usahawan untuk memulakan perniagaan. Usahawan boleh memohon kepada bank atau institusi keuangan. Modal yang diperoleh daripada bank atau institusi keuangan dipanggil sumber modal. Modal pinjaman terdiri daripada pertama, pinjaman berpenggal, kedua, pinjaman jangka pendek, ketiga, pinjaman jangka panjang. Baiklah murid-murid, kita akan mempelajari sumber pembiayaan kedua, iaitu sewa beli. Apakah yang dimaksudkan dengan sewa beli? Sewa beli ialah aktiviti menyewa aset dengan tujuan membeli aset tersebut. Bagaimanakah konsep sewa beli berlaku? Pertama, pihak bank atau institusi keuangan akan membeli aset tersebut. Kemudian, pihak bank dan institusi keuangan akan menyewakan aset tersebut kepada usahawan. Ini bermaksud usahawan akan menyewa aset dari pihak bank atau institusi keuangan. Selepas semua ansuran dijelaskan, hak milik aset akan berpindah milik kepada usahawan. Boleh murid-murid nyatakan contoh aset yang terlibat dalam pembiayaan sewa beli? Ya, betul. Contohnya, pembiayaan rumah kedai dan kenderaan. Sumber pembiayaan luar yang ketiga ialah pajakan. Pajakan ialah pembiayaan yang diperoleh melalui satu perjanjian khas. Pajakan melibatkan pembiayaan aset alih. Contoh aset alih ialah mesin. Contoh pajakan ialah usahawan akan meminta pihak bank atau institusi keuangan membelikan mesin. Pihak bank akan menyewakan mesin tersebut kepada usahawan bagi tempoh tertentu. Usahawan
Puan boleh menggunakan mesin dengan cara menyewa mesin tersebut daripada pihak bank atau institusi kewangan. Murid-murid, pembiayaan pajakan tidak sama dengan sewa beli. Bagi pembiayaan aset melalui pajakan, aset tersebut hak milik bank dan bukan hak milik usahawan. Ini berbeza dengan pembiayaan sewa beli di mana aset akan menjadi milik usahawan selepas semua pinjaman dijelaskan. Sumber pembiayaan luar yang keempat ialah share. Share ialah bahagian modal peniagaan atau saham. Peniagaan menerbitkan share untuk menambah modal. Secara umum, share terbahagi kepada dua, iaitu share biasa dan kedua, share keutamaan. Bagaimanakah peniagaan boleh memohon pembiayaan melalui share? Ya, melalui Bank Saudagar. Bank Saudagar akan bertindak sebagai penanggung jaminan terbitan share oleh syarikat awam berhad yang hendak meluaskan peniagaan. Bank Saudagar akan membeli share yang tidak dapat dilanggan oleh pelabur. Sumber pembiayaan luar seterusnya ialah overdraft. Overdraft ialah kemudahan kredit yang diberikan oleh bank perdagangan untuk pemegang akaun semasa. Melalui kemudahan ini, pemegang akaun semasa boleh mengeluarkan wang melebihi jumlah simpanan dalam akaun semasa. Faedah hanya akan dikenakan mengikut jumlah overdraft yang digunakan mengikut kadar harian. Contohnya, Mira mempunyai akaun semasa di Bank XYZ. Baki akaun semasa Mira ialah RM10,000. Mira telah bertemu pihak bank untuk mendapatkan kemudahan overdraft sebanyak RM5,000 pada masa akan datang. Pada bulan berikutnya, Mira telah membeli barang niaga sebanyak RM13,000 dan menjelaskan kepada pembekal dengan menggunakan cek. Maka, pembiayaan overdraft sebanyak RM3,000 iaitu RM3,000 telah melebihi baki akaun simpanan Mira. Sumber peniagaan luar yang seterusnya ialah pinjaman peniagaan secara gadaian atau arahnu. Mengikut konsep gadaian atau arahnu, aset berharga akan dijadikan cagaran bagi mendapatkan pinjaman. Nilai cagaran mestilah lebih tinggi daripada nilai pinjaman. Sekiranya usahawan tidak dapat menjelaskan hutang, barang cagaran akan menjadi hak milik arahnu. Ini bermaksud pihak bank berhak menjual atau melelong cagaran jika usahawan gagal menjelaskan pinjaman setelah tamat tempoh matang. Mengapakah usahawan memilih sumber pembiayaan arahnu? Arahnu pilihan terbaik untuk memperoleh tunai dengan segera. Sumber pembiayaan luar melalui bank atau institusi kewangan yang terakhir ialah pemfakturan. Pemfakturan ialah kemudahan pembelian akaun penghutang yang disediakan oleh institusi kewangan untuk peniaga.
Kemudahan ini memberikan peluang kepada peniaga untuk memindahkan tugas mengutip hutang kepada syarikat pemfakturan. Syarikat pemfakturan akan membeli invoice pada harga diskaun. Usahawan boleh menggunakan modal yang diperoleh untuk tujuan lain yang lebih penting. Baiklah murid-murid, mari kita ulang semula sumber pembiayaan luaran daripada pihak bank dan institusi keuangan. Terdapat 7 jenis sumber pembiayaan yang disediakan oleh pihak bank dan institusi keuangan, iaitu modal permulaan, sewa beli, pajakan, syarikat, overdraft, pinjaman peniagaan gadaian atau arhanu, dan terakhir sekali, pemfakturan. Tahukah murid-murid, kerajaan juga turut menyediakan pelbagai skim dan dana keuangan bagi membantu usahawan. Kemudahan keuangan yang disediakan oleh kerajaan ialah pertama, bantuan modal; kedua, geran penyelidikan dan pembangunan; ketiga, jaminan kredit. Pada masa ini, terdapat pelbagai jenis bantuan modal yang ditawarkan oleh pihak kerajaan untuk membantu usahawan menjadi lebih berdaya saing. Antara kemudahan bantuan modal ialah pinjaman peniagaan oleh agensi kerajaan. Murid-murid boleh melayari laman sesuai agensi kerajaan yang menawarkan bantuan modal. Contoh, agensi kerajaan yang menawarkan bantuan pembiayaan bantuan modal ialah MARA, Tekun Nasional, Perbadanan Usahawan Nasional Berhad (PUNB), Skim Usahawan Permulaan Bumi Putra (SUPERB), SME Bank dan lain-lain. Contohnya, Majlis Amanah Rakyat atau dikenali sebagai MARA menyediakan skim pembiayaan bagi usahawan Bumi Putra untuk memulakan peniagaan atau mengembangkan peniagaan. Contoh skim pembiayaan yang ditawarkan ialah Skim Jaminan Usahawan MARA (SJUM), Skim Pembiayaan Peningkatan Perniagaan (SPIM). MARA juga turut menyediakan kemudahan seperti ruang niaga, tapak peniagaan dan kursus keusahawanan. Contoh agensi keuangan yang turut menyediakan pembiayaan bantuan modal ialah Tabung Ekonomi Kumpulan Usaha Niaga (Tekun Nasional). Tekun mengamalkan konsep asas simpanan kepada usahawan sebagai modal tambahan dalam perniagaan. Tekun menawarkan modal tambahan kepada usahawan dan menggalakkan budaya menabung dalam kawalan peniaga kecil dan membina kemahiran keusahawanan. Contoh, skim pembiayaan yang ditawarkan oleh Tekun ialah Skim Pembiayaan Tekun Niaga, Skim Pembiayaan Teman Tekun. Pinjaman dengan Tekun bermula serendah RM500 sehingga RM50,000. Kemudahan keuangan oleh agensi yang kedua ialah jaminan kredit. Bagi peniagaan di Malaysia, jaminan kredit diberikan kepada peniagaan yang menjalankan perniagaan berasaskan perniagaan kecil dan sederhana (PKS). Skim ini diberikan kepada usahawan
yang menghadapi kesukaran untuk mendapatkan pinjaman daripada bank kerana kekurangan cagaran dan status kredit yang kurang baik. Agensi kerajaan yang menawarkan kemudahan jaminan kredit ialah Credit Guarantee Corporation Malaysia Berhad CGC. CGC ialah satu-satunya agensi kerajaan yang memberi lindungan jaminan kepada perusahaan kecil dan sederhana SME. Contoh skim yang ditawarkan oleh CGC ialah Skim Jaminan Laluan Terus, Skim Jaminan Utama Baru SJUB, Skim Jaminan Usahawan Kecil SJUK. Kemudahan kewangan oleh agensi kerajaan yang ketiga ialah Geran Penyelidikan dan Pembangunan. Geran Penyelidikan dan Pembangunan ialah dana yang dibentuk untuk membangunkan idea melalui aktiviti penyelidikan sehingga dikomersialkan. Geran dan insentif penyelidikan menggalakkan syarikat di Malaysia untuk inovatif dan menggunakan teknologi yang sedia ada di samping mencipta teknologi dan produk baharu. Contohnya, agensi kerajaan yang terlibat dalam pemberian geran ialah Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi MOSTI. Contohnya, MOSTI memperkenalkan Dana Smart dan Dana Go. Dana Smart bertujuan untuk mencari usahawan menyelesaikan keperluan strategik dan diberi keutamaan dalam bidang teknologi, pemprosesan dan produk. Jadi, tiga jenis kemudahan kewangan yang disediakan oleh kerajaan ialah bantuan modal, jaminan kredit dan geran penyelidikan dan pembangunan. Baiklah murid-murid, mari kita uji minda. Mari kita baca sama-sama soalan yang diberikan. Soalan objektif yang pertama. Antara berikut, manakah contoh sumber pembiayaan dalaman? 1. Share. 2. Modal daripada keuntungan iaitu result. 3. Simpanan peribadi. 4. Overdraft. Jawapan bagi soalan di atas ialah A. 1 dan 2. B. 1 dan 4. C. 2 dan 3. D. 3 dan 4. Murid-murid, apakah jawapan yang tepat bagi soalan di atas? Ya, betul. C, iaitu 2 dan 3. Kita cuba jawab soalan yang kedua pula. Apakah peranan syarikat pemfaktoran? A. Mengutip hutang bagi pihak peniaga daripada pelanggan mereka. B. Menyewa aset tetap daripada institusi kewangan atau bank. C. Memberikan pinjaman kewangan kepada syarikat awam. D. Memberikan kemudahan overdraft kepada pelanggan. Murid-murid, apakah jawapan yang tepat bagi soalan di atas? Ya, betul. Jawapannya ialah A, iaitu mengutip hutang bagi pihak peniaga daripada pelanggan mereka. Masih ingat objektif pembelajaran hari ini? Ya, hari ini kita mempelajari tentang sumber pembiayaan. Sumber pembiayaan untuk sesebuah perniagaan iaitu sumber pembiayaan dalaman dan luaran. Murid-murid juga diharap boleh menghuraikan
jenis pembiayaan dalaman dan luaran yang sesuai untuk sesebuah perniagaan. Sekian saja sesi pembelajaran hari ini. Jumpa lagi. Bye!